Hey Martin, makan? Oh, saya nak clear invoice ni semua dulu. Saya join awak nanti. Baiklah. Ha? Macam mana boleh kena godam? Sekarang semua fail kena kunci. Saya tak boleh akses apa-apa butiran pembayaran pelanggan kita. Inilah serangan ransomware atau perisian tebusan. Kita bayar wang tebusan tu? Tak. Sebagai ketua IT, saya terapkan dasar syarikat supaya jangan layan ancaman ransomware. Tapi si penggodam tak akan lepaskan fail kita. Martin, walaupun kita bayar wang tebusan, tak ada jaminan si penggodam akan lepaskan fail kita. Banyak laporan kes ransomware ini. Si penggodam minta lebih banyak wang selepas wang tebusan dibayar. Okey, tapi macam mana nak dapatkan fail kita balik? Saya akan suruh bahagian IT untuk cuba penyasulitan. Kalau boleh buka kunci fail. Okey, bagus tu. Tapi kita mungkin tak boleh dapatkan semua fail balik. Ada data mungkin hilang. Seperti butiran pembayaran pelanggan. Mulai sekarang, kita perlu tingkatkan keselamatan siber kita. Adakan lebih banyak kemaskini tetap pada perisian antivirus dan firewall. Dan cuba selangkah di depan penggodam. Saya akan beritahu CEO tentang perkara ini. Kita buat laporan polis tentang serangan ransomware ini. Puan, hari ini ada lagi kes dari Division Polis Bedok. Kita dah ada beberapa siri penyalahgunaan kes kad kredit yang berkaitan dengan pembelian daripada platform pedagang dalam talian sehingga supermat. Transaksi tanpa kebenaran berjumlah lebih daripada $20,000. Tolong sebutkan butiran kes ini. Seorang mangsa Anania Bad dapati beberapa transaksi singgah supermat pada penyata banknya pada hujung bulan. Tapi dia tak ada akaun singgah supermat dan tak pernah pesan apa-apa dari singgah supermat. Dia call banknya untuk jelaskan yang dia tak buat pembelian tu. Bank sahkan bahawa transaksi singgah supermat dah berlaku, tapi tetap bantu mangsa balikkan pertuduhan. Bank juga batalkan kad kredit mangsa dan nasihatkannya untuk buat laporan polis secepat mungkin. Jadi semua mangsa seperti Anania Bad tak ada akaun Singa Supermart? Ya, Ada corak lain? setakat ni tak. Siasatan awal menunjukkan kad kredit yang digunakan daripada pelbagai syarikat kad kredit, beberapa bank dan mangsa meliputi warga tempatan dan warga asing. Ananya Bad laporkan 7 transaksi tanpa kebenaran berjumlah $1,839 pada kad kreditnya dari Singa Supermart. Saya akan dapatkan maklumat lanjut dari Singa Supermart. Rahman, Winston, teruskan periksa laporan. Okey. Saya dah katakan pada polis, kami terima beberapa transaksi yang mencurigakan baru-baru ini. Bila transaksi yang mencurigakan ini bermula? 2 bulan lepas. Tolong ceritakan lebih lanjut. Setiap kali kami terima panggilan daripada bank tentang pembelian yang dibuat di pasaraya kami menggunakan kad kredit pelanggan mereka. Bank pun minta kami batalkan transaksi kerana pelanggan tak buat pembelian itu. Lepas tu apa jadi?
Kami buat siasatan sendiri dan dapati pemilik kad kredit bukan orang yang sama dengan pemilik akaun Singa Supermart yang berdaftar. Bila kami cuba hubungi pemilik akaun berdaftar, nombor telefon yang diberikan tak hidup dan tak ada jawapan daripada alamat email. Itu petanda buruk kan? Bila pemegang kad kredit tak sama dengan nama pemegang akaun Singa Supermart. Tak juga. Kadang-kala, pelanggan gunakan akaunnya untuk membeli untuk kawannya. Apakah butiran yang diperlukan untuk pelanggan membuat akaun? Nombor telefon, alamat email dan alamat fizikal. Tak perlu butiran pembayaran bila pelanggan mendaftar? Tidak. Hanya bila pelanggan buat pembelian. Gitu. Bagaimana pula dengan penghantaran barang? Semuanya dihantar ke alamat yang sama? Tak. Kami perlu bercakap dengan semua yang terlibat dalam penghantaran. Boleh. Saya akan dapatkan nama dan kontak mereka. Terima kasih Encik Sia. Kami juga nakkan butiran transaksi yang mencurigakan. Okey, saya perlukan sedikit masa untuk dapatkannya semua. Tapi secepat mungkinlah. Semua tukang hantar kata bila sampai ke alamat yang diberikan, mereka dapat jumpa blok. Tapi nombor unit tak wujud. Jadi mereka akan hubungi pelanggan yang kemudiannya akan aturkan untuk bertemu di kolong blok. Jadi tak ada lokasi fizikal untuk menjejakinya. Bijak. Boleh tak tukang penghantaran cam rupa fizikal orang yang menerima barang-barang itu? Semua tukang penghantar cakap yang sama. Orang yang menerima barang-barang itu lelaki bangsa Cina, ketinggian dan bertubuh sederhana. Itu saja. Tak ada penerangan fizikal lain kerana orang tu selalu pakai pelitup muka. Jadi kita tak pasti sama ada suspek dalam semua kes tu orang yang sama atau orang yang lain. Nak cam pun sukar dan mencabar. Kita perlu tangkap suspek ketika beraksi. Winston, bagaimana dengan alamat email dan nombor telefon yang suspek gunakan untuk buka akaun Singa Supermart? Beberapa nombor telefon digunakan, tapi semuanya prabayar dan milik warga asing yang dah pulang negara asal. Alamat email yang digunakan pula tak dapat dikesan. Kami syak dia gunakan VPN untuk selindung aktiviti online-nya. Kami dapati ada corak selepas memeriksa gabungan data dari Singa Supermart dan laporan polis yang difailkan, penghantaran semua ke kawasan yang tetap, antara blok 350 hingga 370 Bukit Batok North. Itu dah mengecilkan lagi lokasi di mana suspek berada. Ya, saya juga dapati banyak pembelian melibatkan susu tepung dan produk kesihatan. Lebih daripada 200 tin susu tepung dibeli selang 2 bulan lepas. Satu keluarga saja takkan boleh gunakan semua tu. Betul juga. Suspek itu mungkin tidak membeli hanya untuk kegunaan sendiri. Dia mesti menjual semula susu tepung tu. Rahman, cuba awak tengok kalau ada sesiapa tak dalam 2 bulan lepas yang menjual banyak produk-produk susu. Winston, minta Encik Sia untuk periksa pembelian yang melibatkan produk susu dengan alamat penghantaran antara blok 350 hingga 370 Bukit Batok North dan yang nama pemegang kad kredit berbeza daripada nama pemegang akaun. Baik, Puan. Puan. Encik Siah dari Singa Supermart. Mereka baru saja terima transaksi yang mencurigakan. Semuanya macam kena. Hai Encik Sia, saya SION. Saya dengar awak terima transaksi yang mencurigakan. Ya.
Pesanan penghantaran 525162 untuk 6 tin susu tepung untuk blok 354 Bukit Batok North. Penghantaran dijadualkan petang ini. Kami boleh batalkan segera kalau perlu. Hantaran buat siapa? Encik Dominic Teo, Apa nama pemegang kad kredit? Haider Azman. Kami nak menyerang hendap suspek, tapi perlukan bantuan awak. Kami sedia untuk bekerjasama. Kami dah menyiasat beberapa siri penyalahgunaan kes kad kredit yang dikaitkan dengan Singa Supermart. Mangsa mendapati transaksi penipuan pada kad kredit mereka dari Singa Supermart. Penghantaran adalah ke beberapa blok di kawasan Bukit Batok North, blok 350 hingga 370. Singa Supermart baru maklumkan tentang satu lagi transaksi yang mencurigakan. Kami telah periksa dengan pemegang kad kredit, Haider Azman, yang mengesahkan dia tidak membeli apa-apa daripada Singa Supermart hari ini. Kita merancang untuk menyerang hendap suspek. Modus operandi suspek ialah dia akan memberikan nombor unit yang tidak wujud. Tukang penghantar kemudiannya perlu menghubungi dia untuk dapatkan arahan. Suspek kemudian meminta untuk mengambil barang di kolong blok. Kita akan menunggu tukang penghantaran Singa Supermart untuk selesaikan penghantaran. Kemudian kita akan serang hendak suspek selepas dia mengutip barangnya dan tukang penghantar Singa Supermart berada di jarak yang selamat. Kolong blok ialah kawasan terbuka dengan banyak laluan keluar dan kita tak tahu dari mana suspek akan hampiri. Kita tak ada visual tentang rupa suspek selain dia seorang lelaki Cina dengan ketinggian dan tubuh sederhana kerana dia sentiasa memakai pelitup muka. Penghantaran pada 4:30 petang. Kita ada 2 jam. Ayo. Dah dekat 4:30 petang. Telefon suspek tu. Hello, Encik Dominic Teo. Saya dari Singa Supermart. Saya tak jumpa unit awak. Di mana ya? Sebenarnya rumah saya sekarang susah sikit. Anak saya sedang tuition. Awak kat mana? Saya boleh pergi ambil barang tu di kolong flat. Jumpa awak dekat lobby lift. Okey Encik, macam mana nak kenal awak? Saya pakai pelitup muka. Jadi cari aja orang yang pakai pelitup muka, okey? Okey. Suspek sedang bergerak. Tempat pertemuan ialah lobi lift di blok 354. Semua pasukan bersedia. Perhatikan lelaki yang memakai pelitup muka. Tukang penghantaran menuju ke tempat pertemuan sekarang. Suspek dikesan memakai pelitup muka dan hoodie. Over. Encik Dominic Teo? Ya. Polis! Polis! Saya SION dari Cawangan Penyiasatan Jenayah Teknologi. Awak ditahan kerana menipu. Gari dia. Apa nama awak? Ini milik awak? Menurut IC ini, nama awak John Fu Chi Yang. Ini betul? Yalah. Apabila kami memberkas awak, telefon awak dibuka pada aplikasi Singa Supermart. Ia adalah pada nombor penghantaran 525162. Awak yang pesan? Awak yang pesan? Suspek tidak bekerjasama, tetapi kami mempunyai tempat tinggalnya. Ia berdekatan. Ayo.
Semua ini milik awak? Encik Fu, dalam komputer awak ada dokumen notepad dengan butiran kad kredit yang dicuri. Saya tak curi kad-kad tu. Kami juga dapati browser awak ada beberapa akaun Singa Supermart yang dibuka. Akaun-akaun itu terkait dengan kes-kes penyalahgunaan kad kredit baru-baru ini dan butiran kad kredit dicuri dan digunakan untuk pembelian. Semua transaksi penipuan ini dijejaki balik kepada awak. Kami juga temui dark web browser di komputer awak. Forensik teknologi kami dah dapatkan semula log simbang dalam talian awak. Mereka dapati awak cuba membeli data haram daripada 747 Alvin. Siapa 747 Alvin? Orang asing. Berniaga butiran kad kredit yang dicuri. Kami jumpa online. Dia kasih tahu di mana kumpulan data terbarunya dibuat naik. Jadi awak tahu yang butiran kad kredit dari 747 Alvin diperoleh melalui cara yang tidak sah? Ya. Pacingan data, malware, ransomware. Tapi saya tak curi. Awak pernah beli butiran kad kredit yang dicuri dari 747 Alvin? Berapa yang awak bayar kepadanya? USD $150. Saya pun beli nombor telefon bimbit yang diperoleh secara haram untuk pembelian saya di Singa Supermart. Awak beroperasi sendiri? Ya. John Fu Chi Yang disabitkan dengan pelbagai kesalahan di bawah Akta Penyalahgunaan Komputer dan Keselamatan Siber dan dijatuhi hukuman 20 bulan penjara. Dalam kes yang baru anda saksikan, transaksi tanpa kebenaran berjumlah lebih daripada $20,000 telah dibuat menggunakan butiran kad kredit mangsa yang dicuri. Hasil siasatan yang dijalankan oleh Cawangan Penyiasatan Jenayah Teknologi dengan kerjasama pegawai dari Division Polis Bedok, suspek berjaya dikesan dan diberkas. Di bawah Akta Penyalahgunaan Komputer atau CMA adalah menjadi satu kesalahan untuk mendapatkan atau berurusan dengan maklumat peribadi yang diperoleh secara haram daripada komputer untuk tujuan yang diharamkan. Contoh maklumat peribadi termasuk butiran kad kredit atau maklumat lain yang boleh mendedahkan identiti seseorang. Ia juga menjadi satu kesalahan untuk mendapatkan dan berurusan dengan barangan yang boleh digunakan untuk melakukan kesalahan CMA. Barangan ini termasuk alat penggodam yang digunakan untuk melakukan kesalahan tersebut. Berikut maklumat lanjut tentang bagaimana anda boleh melindungi diri daripada jenayah siber seperti perisian tebusan. Ransomware ialah sejenis perisian jahat yang direka untuk menyulitkan fail pada peranti sehingga wang tebusan dibayar untuk menyasulitkannya. Jika mangsa tidak membayar, mereka tidak dapat mengakses database mereka. Data pelanggan dan maklumat sensitif juga boleh dijual untuk tujuan jenayah. Ransomware atau perisian tebusan telah menjadi lebih meluas di dunia. Penjenayah siber lebih berani dan kini menyasarkan organisasi yang lebih besar dan juga perkhidmatan penting seperti penjagaan kesihatan. Terdapat 137 kes perisian tebusan pada 2021 di Singapura, naik daripada 89 kes pada 2020. Jadi, apakah yang perlu dilakukan jika anda menjadi mangsa perisian tebusan? Kami tidak mengesyorkan anda membayar wang tebusan kerana tiada jaminan bahawa data anda akan dinyasulitkan. Ia juga mungkin menggalakkan penjenayah siber untuk terus menyasarkan lebih ramai mangsa. Ikuti 3 petua kebersihan siber ini untuk mengelak daripada menjadi mangsa perisian tebusan. Pertama, kemaskini peranti anda dengan kerap dan pasang antivirus yang boleh mengesan dan menghapuskan perisian jahat. Kedua, elakkan mengklik pada iklan pop timbul atau membuka lapiran daripada pengirim yang tidak dikenali. Akhir sekali, sandarkan data anda dengan kerap dalam sistem luar talian yang berasingan. Jika anda hadapi ancaman siber, lawati laman web CSA untuk dapatkan maklumat lanjut. Peralatan keselamatan siber untuk organisasi juga terdapat secara percuma. Pada separuh pertama tahun 2022 sahaja, sejumlah $346.5 juta telah hilang akibat skam.
14,349 kes penipuan telah dilaporkan pada 2022 setakat ini, hampir 2 kali ganda jumlah kes pada 2021. Maka, lebih penting untuk anda melindungi diri daripada panggilan dan SMS penipuan sekarang. Tiada cara yang lebih baik untuk melakukannya selain dengan aplikasi Scam Shield. Muat turun aplikasi Scam Shield untuk menapis mesej penipuan dan panggilan ke telefon anda supaya anda tidak perlu membuang masa berurusan dengannya. Aplikasi ini juga tidak mengumpul atau menyimpan sebarang data peribadi. Ingin tahu bagaimana ia berfungsi? Dengan mengenal pasti kata kunci menggunakan kecerdasan buatan atau AI, Scam Shield melindungi anda dengan mengesan mesej penipuan dan menyekat panggilan penipuan. Nombor telefon yang disenarai hitamkan yang digunakan oleh penipu juga akan disekat oleh aplikasi ini. Scam Shield memberikan anda cara yang cepat dan mudah untuk melaporkan panggilan dan SMS penipuan. Selain itu, Scam Shield juga akan memaklumkan anda tentang penipuan terkini, jadi anda akan sentiasa mendapat maklumat terkini. Tunggu apa lagi? Muat turun Scam Shield sekarang untuk melindungi diri anda daripada scam. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya ASP Muhammad Fadil Muhammad Hisom. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.